pergi hutan tu lah. Hutan? Hutan mana? Sebab tu hutan. Hutan tu hutan. Want to sit down? Come on. Yeah, same. Sit the same. Apa? This one all the same? Yeah. Then put together. Bukan. Yang tadi MG2 kan? Yang asal. Ada lagi tu. I think this is MG2. Dah campur. Okay. Yang ni hak ni semua Taiwan. This is MG2.